Konsep Malaysia Madani mampu meletakkan Islam di kedudukan istimewa dan mengangkat umatnya sebagai masyarakat bertamadun. Ia dikukuh dengan 6 tunggak utama dasar Madani yang menepati ajaran Islam. Mudir Akademi Pemikiran Turaf, Ustaz Ahmad Faiz Mohd Khalil berpandangan gagasan Perdana Menteri itu memacu kemajuan bukan hanya ekonomi malah pemikiran dan peradaban mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru kepada penyatuan kaum. Baginda Nabi SAW menyeru kepada nilai ihsan, kasih sayang seperti mana kita sebut tadi, yarhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama. Dan bagaimana pentadbiran Nabi sallallahu alaihi wasallam mengira semua kaum terlibat daripada pentadbiran tersebut. Kita semua tahu daripada negara Madinah ada golongan Yahudinya dan seterusnya daripada kaum-kaum yang lain. Selain itu, konsep Madani menggalakkan percambahan minda dalam kalangan tokoh agama untuk kemajuan ummah sekaligus melahirkan umat Islam yang berfikiran matang yang menolak ekstremisme agama dan perkauman sempit.